5 6 7 8 ulang 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 cuba balik lagi usia. Ha, dia nak ulang. Ulang lagi. 2 3 4 5 6 7 8 10 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 40 lagi 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 satu lagi 50 ha. Ya, saya lepas 1 2 2 100 ke 4 5 6 7 8 9 60 1 2 3 4 5 6 7 8 9 70 1 2 3 4 5 6 7 8 9 80 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 satu lagi 90 ayo 10 lagi jangan pakai no langsung 1 2 3 4 5 6 7 8 9 100 tapi kau disuruh ada.